Zaid Ibrahim menyelar majlis peguam berhubung kenyataan yang mencadangkan pengampunan diraja ke atas Najib Razak akan mempersenda kedaulatan undang-undang dan pentadbiran keadilan. Beliau berkata kuasa pengampunan itu suatu penghormatan yang diberi oleh undang-undang kepada Yang di-Pertuan Agong dan Raja-Raja Melayu dan kuasa itu kena dihormati semua pihak. Zaid khawatir pihak-pihak yang cuba mengajar Agong akan mempertikaikan sesuatu keputusan baginda suatu hari nanti. Zaid menyeru UMNO supaya berani dan tegas mempertahankan Agong dan Raja-Raja Melayu daripada pihak-pihak yang mempersoalkan mereka tentang kuasa istana. Terdahulu, Presiden Majlis Peguam, Karen Chia, berkata pengampunan penuh pada peringkat seawal ini akan dilihat pramatang kerana Najib masih berdepan tuduhan-tuduhan lain, mengatakan ia akan menetapkan suatu duluan yang berbahaya seolah-olah ahli politik mengatasi undang-undang.